Okay, nama saya Muhammad Manullah bin Ali. Saya asal Sabah tapi duduk kat Penang lah, Batu. Baru lagi daripada tahun lepas. Baru start trade baru 5 bulan. Paling tinggi dalam masa 2 hari 700 lebih, 700 lebih. Loss waktu mula-mula kita belajar tu standard lah, kita first pick, second pick tu memang banyak loss lah. Lebih sekali loss 200-100 saya tahu. Banyak-banyak ilmu yang power-power untuk daripada short term trader hingga long term trader untuk kita jadi trader yang berjaya. Kita dapat idea, banyak input-input. Kita dapat belajar semua teknik-teknik. Sangat digalakkan lah ambil belajar dari mahir saham, daripada asas, basic hingga nak jadi super trader, sampai nak jadi Malaysian Warren Buffett. Diorang boleh hasilkan, insyaAllah.